Aku ada kereta Tamiya. Aku beli pada Shopee. Yang ni Bootleg punya, bukan yang Tamiya, betul-betul original Tamiya. Jenama pun Chao Xing Mo Wang, bukan Tamiya. Satu kotak RM5 je. Kebanyakan daripada kita, anak-anak 90-an pun, bukan semua mampu beli jenama Tamiya. Masa kita kecil-kecil pun beli jenama Gokey, Jadai, Dasing dan macam-macam jenama lah, bukan Tamiya. Tapi kita tetap panggil kereta ni kereta Tamiya. Masing-masing masa kecil mungkin tengok cerita Dash yang Kuro. 青いシグナル夢を競うマシン胸にきらめく栄光へのロマン Ataupun cerita Let's Go. Aku beli ni pun sebab macam teringat aku dulu-dulu main kereta ni. Yelah, track tak ada, main kat jalan tar, main kat simen, main dekat dalam longkang dan sebagainya. Mungkin kalau yang jenis berada sikit, dia boleh beli jenama Auldey. Lepas tu up sikit lagi terus Tamiya lah. Okay. Ada beberapa kereta juga aku beli. Sebenarnya aku membeli nostalgia. So tengok lah